Renusa Santara bangkit dan maju bersama ASEAN Selamat petang, salam Rabu hari ini 9 Ogos 19 Ogos 2015 dan sekarang ini tepat jam 2:43 petang. Yeah. Saya Nurbaya Hassan dan saya Radita Muhammad. Bersama kami dalam Durian Nusantara Bangkit dan Maju bersama ASEAN. Saya harap hari ini para pendengar uh, sehat-sehatlah belaka. Mm -hmm. Rady, bagaimana sehat? Sehat. Si Alhamdulillah. Mm -hmm. Dan cuaca hari ini uh, di Konti ni sangat sejuk. Uh, cuaca di luasannya uh, hujan lebat di berapa tempat dan uh, diharapkan pemandu-pemandu uh, uh, pasang lampu dan uh, pastikan jarak kenderaan anda untuk mengelakkan sebarang pelanggaran ataupun kemalangan. Mm -hmm. Dan hari ini uh, hari Rabu 19 Ogos. 19 Ogos 2015 dan apa yang berlaku pada hari oh, ini tadi? Untuk ready? sejarah 19 mm -hmm. Ogos uh, hari pada 19 19 Uh, 19 Ogos uh, Afghanistan uh, menyambut Hari Kemerdekaan. Uh, Afghanistan rasminya sebagai Republik Islam Afghanistan merupakan negara daratan yang terletak di dalam Asia Selatan dan Asia Tenggara. Uh -huh. Ia merupakan uh, negara yang mempunyai penduduk kira-kira 31 juta orang, menjadikan ee uh, Afghanistan sebagai negara ke-42 paling ramai penduduk di dunia. Dia bersempadanan dengan Pakistan di sebelah timur, Iran di barat, ee uh, Turkmenistan, Uzbekistan dan Tajikistan di utara dan China di timur laut. Uh, mm -hmm. semenanjung wilayahnya sebesar uh, 652,000 kaki persegi menjadikan negara 42 terbesar di dunia yeah. 19, 19 Ogos adalah hari kemerdekaan untuk Afghanistan. selamat hari kemerdekaan seterusnya hari penerbangan mm -hmm. kebangsaan di Amerika Syarikat yeah. dan peristiwa yang berlaku pada 19 Ogos yang lainnya adalah pada tahun 1960 uh, anjing angkasa lepas Rusia, Belka dan Uh, Strelka mula mengorbit di Bumi atas uh, Korabi Spung 2. Um, uh, untuk pengetahuan N, pada tahun 60 adalah uh, revolusi di mana manusia berusaha untuk uh, menjelajah luar angkasa uh, daripada. Uh, penjelajahan ini Dia bukan mempengaruhi pada uh, bidang ilmu Sains dan teknologi mm -hmm. Tapi mempengaruhi kepada bidang uh, Muzik juga mm -hmm. Kita lihat pada tahun 60 uh, Grup-grup muzik mula uh, Menghasilkan Muzik-muzik uh, yang bertemakan Space Macam kita lihat uh, Pink Floyd pada awal albumnya Lebih ke arah progressive rock Tapi apabila Err uh, heboh di dunia tentang penerbangan apa uh, manusia menjelajah ruang angkasa banyak musisi-musisi terkenal dunia era 60-an mm -hmm. uh, menjadi terinspirasi dengan uh, kejadian tersebut dan banyak jenis-jenis um, muzik yang bertemakan space dan experimental berkembang pada tahun 60. Mm. Yeah. Hanya sebab kecil saja berpunca daripada uh, manusia mula menjelajah ke ruang angkasa. Mm -hmm. Seterusnya Uh, pada 19 Ogos juga uh, mm -hmm. Kelahiran uh, Presiden Filipina kedua iaitu Manuel L. Quinzo mm -hmm. Pada tahun 1884 mm. uh, Yang lahir pada 19 Ogos 1878 uh, Dan meninggal pada 1 Ogos 1944 Ialah Presiden uh, Filipina uh, Seterusnya adalah kelahiran Bill Clinton. Siapa hmm. yang tak kenal dengan hmm. Bill Clinton kan? Hmm. Um Bill Clinton lahir pada uh, 19 Ogos um uh, dan beliau adalah presiden Amerika Syarikat yang ke-42. Okey hmm. dan itu antara info Uh, in, antara apa yang berlaku Sejarah untuk sejarah, 19 Ogos Sejarah yang berlaku pada 19 mm -hmm. Ogos uh, uh, Sepanjang uh, dekad ini kan mm -hmm. Dan uh, saya ingin berkongsi sesuatu yang menarik uh, Jika para pendengar uh, Suka pergi melancung mm -hmm. Dan uh, kalau selalu di, Selalu menginap di hotel Ataupun di chalet Dan mungkin sekarang ini Selepas apa yang saya bacakan ini Mungkin boleh uh, mula tukar selera Mm -hmm. Sebab uh, ada juga tempat-tempat tempat-tempat uh, uh, yang kita kunjungi yang tempat-tempat pelancongan bukan sahaja men uh, menyediakan uh, hotel ataupun chalet uh, sebagai tempat penginapan tetapi banglo dan villa sewaan juga mm -hmm. uh, boleh dijadikan tempat menginap, menginap. Uh, untuk percutian- percutian sekeluarga yang lebih mewah dan lebih epik mm -hmm. Okey, kalau di Pulau Pinang. Uh, kita boleh pergi ke kita boleh menginap di rumah Perak butik villa yang mempunyai enam unit bilik tidur uh, dan uh, dan rumah ini uh, dia memandang ke arah laut uh, dia hmm, menghadap laut hmm, hmm, hmm. Uh, ada wifi percuma. Dan uh, in, uh, rumah perak butik villa ini berada di Batu Fringgi, uh, Pulau Pinang. Betul-betul di hadapan Pasar Malam Batu Fringgi. Hmm. Uh, kemudian uh, yang kedua... Michelle's Villa Moonlight Bay. Masih lagi di Batu Fringi, Pulau Pinang. Villa mewah ini merangkumi empat tingkat sesuai untuk penginapan seisi keluarga. Juga dilengkapi tiga bilik tidur dengan tema yang unik, ruang tamu, ruang makan dan dapur dengan kelengkapan penuh, balkoni, bilik permainan, bilik manjung dan kolam renang persendirian. Uh, masih lagi yang uh, di Pulau Pinang uh -huh. uh, nombor tiga, uh, semi di comfy home di Tanjung Bunga pula. Uh, terletak di Tanjung Bunga, rumah ini hanya lima minit berjalan kaki ke salah satu pantai terkenal di kawasan itu, uh, dan uh, rumah ini juga menawarkan WiFi percuma cuma uh, dan uh, kalau kalau ada juga, uh, boleh membawa uh, lebih daripada sebuah keluarga mm -hmm. uh, untuk menginap uh, di villa ini. Yang keempat pula, di Melaka pula, lim Limas Tiga di Umbai, Melaka. Uh, uh, limas Tiga menawarkan kehidupan selesa yang bijak menggabungkan seni bina moden dengan gaya kampung. Uh, mm -hmm. Jadi... Uh, Vila-vila ini, tempat perumahan, tempat penginapan ini bukan saja uh, cantik dari segi uh, dekorasi dalamannya tetapi unik daripada uh, segi uh, arkitekturnya kerana gabungan uh, arkitek, arkitektur yang moden dan masih lagi mengekalkan arkitektur seni bina yang lama. Uh, kemudian yang kelima adalah Desa Balkis di Kuala Linggi, Melaka. Uh, tapi Desa Balkis ni juga adalah tempat yang sempurna bagi menganjurkan acara-acara seperti term building, hari keluarga, perkahwinan dan uh, banyak lagi. Uh, kemudian uh, di Desa Balkis ini uh, melalui foto yang saya lihat ia merupakan sebuah rumah ke kampung tetapi mempunyai kolam renang persendirian dan menghadap laut. Hmm. Ah, ha, kemudian uh, masih lagi di Melaka, nombor 6 Agro Farm Stay Villa. Um Agro Farm Stay Villa menyajikan persekitaran yang selesa dan eksklusif kepada tetamu. Ia terletak di kawasan seluas 30 ekar, uh, dikelilingi oleh pokok-pokok durian dan kelapa sawit. Ah, uh, ah, uh, villa ini dilengkapi dengan dapur, dua bilik tamu yang luas, ruang makan, tujuh bilik tidur berhawa dingin dengan bilik mandi, ah, uh, kolam renang dan tempat ke letak kereta yang berbumbung. Uh, kebanyakan villa-villa uh, ni dia macam banglo mm -hmm. yang ada kolam renang persendirian. Ah. Okey, yang ketujuh di Terengganu pula, Terapuri di Setiu, Terengganu. Ah, Terapuri ataupun maksudnya The Land of Palaces, ah, merupakan sebuah projek pemuliharaan dan pemulihan rumah Melayu klasik Terengganu. Ia menampilkan rumah-rumah klasik dengan ciri-ciri antik yang telah berusia ratusan tahun. Susun atur dan kawasan sekitar pusat peranginan ini diilhamkan oleh Istana Terengganu pada abad yang ke-17. Terapuri terdiri daripada 20 villa eksklusif yang telah dipulihkan Galeri dan sebuah rumah pantai uh, Kemudian uh, yang ke-8 Di Terengganu juga Damai Beach Front Retreat di Marang Uh, merupakan sebuah rumah pantai yang terdiri daripada tiga bilik tidur berhawa dingin dan bilik mandi setiap satu, kolam renang pribadi, uh, dapur, meja makan untuk 10 orang. Hanya 45 minit saja dari lapangan terbang Kuala Terengganu. Yang ke-9, uh, kasar titik di Cerating Pahang. Yang ke-10 pula adalah The Brick House 8 Acres di Raut Pahang juga. Uh, ini uh, di uh, The Brick House 8 Acres di Raub Pahang, uh, terletak, uh, rumah ini terletak di tengah-tengah uh, kawasan hutan. Uh, jadi jika siapa yang mencintakan hutan, mm -hmm. uh, mencintakan mencint, uh, alam semula jadi, inilah mm -hmm. tempat yang paling sesuai. Yang ke sebelas pula uh, Orchard Villa di Genting Highlands Pahang. Um, ia merupakan sebuah villa mewah eksklusif yang terletak di puncak bukit yang indah. Uh, dengan keluasan sehingga 4 ekar, villa ini dilengkapi taman-taman dan kebun termasuk taman permainan, tam permainan memanah, golf mini, memancing dan paintball. Yang ke-12 adalah di Tropical Gateway at Rainforest Sanctuary di Genting Sempah Pahang juga. Dan yang ke-13 adalah The Shorea di Seremban Negeri Sembilan. Uh, Shoria adalah tempat percintian keluarga seorang arkitek yang dibina dalam rizab hutan tropika di Seremban. Uh, villa terpencil yang dibina di atas bentuk muka bumi semula jadi ini dengan laluan yang berliku-liku menuju ke hutan disertakan dengan air terjun dalam hutan simpan berembun. Merupakan percintian hutan yang pasti tidak mahu dilepaskan oleh, uh, ram, uh, oleh ramai orang terutama Pencinta-pencinta alam semula jadi dan aa, nama Shorea diambil daripada kira-kira 196 spesies pokok hutan hujan yang meliputi balau, cengal, meranti, keruing dan lain-lain. Dan resort ini juga dibina dengan menggunakan spesies kayu Shorea dari sumber tempatan. Aa, yang keempat belas adalah di Charles Sanctuary by the Sea aa, di Port Dickson, Negeri Sembilan. Yang kelima belas adalah The Banjaran Hot Spring Retreat aa, di Ipoh, Perak. Dan yang keenam belas adalah Villa Tanjung Wan Bloom Rainforest Resort di Gerit, Perak. Tujuh belas, Sekeping Tenggiri. Aa, ini di bangsa Kuala Lumpur je. Ah. Jadi macam kalau rasanya kita duduk di Kuala Lumpur nak melarikan diri sekejap daripada kesesakan lalu lintas, daripada kekecohan Kuala Lumpur kita boleh ke, pergi saja pi ah, ke sekeping tenggiri di Bangsa Kuala Lumpur. Ah, kumpulan sekeping retreats membawakan sekeping tenggiri yang terletak di Bangsa. Ah, jika dilihatkan, ah, di, jika saya lihat melalui gambar ini, ah, ah, memang tak boleh nak percaya bahawa ada banglo tujuh bilik ini betul-betul terletak di tengah-tengah kota. Uh, tetapi uh, banglo ini menawarkan konsep banglo dalam hutan. Uh, sekeping tenggiri sememangnya mampu menambah hati sesiapa saja yang berkunjung. Kalau kita tengok gambar ni macam tak percaya. Uh, masih lagi mengekalkan kehijauan uh, kedamaiannya yang ke-18 uh, uh, Bird of Paradise Bamboo Village di Ulu Langat Kuala Lumpur dan yang terakhir sekali adalah Dream World Resort di Kundasang Sabah uh, Dream World Resort merupakan satu tempat percutian di tengah-tengah awan dibina di puncak bukit yang menyegarkan dengan pemandangan gunung Kinabalu yang sangat mengagumkan Disertakan pemandangan panorama kundasan yang sering diselaputi awan berkabus Menjadikan ia tempat ini seolah-olah syurga di atas bumi Ini antara tempat aa, pilihan aa, yang boleh dijadikan tempat penginapan Jika mahukan sesuatu kelainan dalam percutian kali ini Ya, Kita ke berita antarabangsa Berita Nusantara Salam hormat. Uh, berita antarabangsa hari ini pada 19 Ogos 2015 bersamaan dengan Hari Rabu adalah mengenai lima maut pesawat bertembung. Mm -hmm. Ini berlaku di San Diego. Jumlah kematian akibat pertembungan antara jet eksekutif kontraktor tentera Amerika Syarikat BAE Systems Incorporation dengan pesawat kecil di California Selatan telah uh, menjadikan mangsa yang terkorban adalah lima orang. Uh, Menurut ketua Jabatan Bomba California di San Diego, serpihan pesawat dan mayat bertaburan dalam kawasan seluas 1.6 km dekat sempadan Amerika dan Mexico. Pesawat enjin kembar, uh, Sabreliner, bertembung dengan pesawat Cessna 172 kira-kira 3 km dari lapangan terbang Field di San Diego um dan Andrew Swick daripada Lembaga Keselamatan Pengangkutan Kebangsaan NTSB berkata jet itu dalam misi latihan dengan tentera laut Amerika manakala juruterbang Cessna sedang berlatih berlepas dan mendarat Empat mangsa yang maut berada dalam Cyberliner manakala mangsa kelima ialah juruterbang Cessna. BEE Systems, kontraktor tentera dari Britain yang melatih juruterbang menyatakan mangsa yang terbunuh dalam jet Cyberliner itu ialah Carlos Palos, John Kovac dan Jeff Percy bersama seorang lagi yang belum dipastikan identitinya. Hmm, hmm, hmm. Ya, yeah, seterusnya radio. Seterusnya hmm, berita hmm. mengenai uh, letupan atau ledakan di Tianjin yang berlaku minggu lepas hmm, di hmm. China. Yeah. Uh, ini kelanjutannya uh, hmm. iaitu penduduk uh, melakukan demonstrasi atau tunjuk rasa untuk hmm. menuntut ganti rugi. Hmm. Penduduk kota Tianjin, China melakukan uh, demonstrasi atau tunjuk rasa untuk menuntut ganti rugi dari pemerintah kerana kerosakan rumah akibat letupan kuat pada 12 Ogos kemarin hmm. uh, iaitu minggu lepas. Uh, banyak orang berkumpul uh, di luar Mayfair Hotel tempat para pejabat memberikan uh, konferensi pers atau keterangan media para penduduk mengatakan uh, tempat penyimpanan bahan kimia yang meletup di bangunan secara illegal terlalu dekat dengan rumah mereka uh, para de demonstrasi atau penunjuk rasa menolak kembali ke tempat tinggal mereka sebelum daerah tersebut dinyatakan uh, selamat untuk didiami uh, mm ledakan atau letupan teru terutama terjadi di gudang tempat uh, tersimpannya sodium cyanide. Mm -hmm. Sebuah penyelidikan tentang penyebab ledakan sedang berlangsung. Uh, tempat penyimpanan tersebut menyimpan ratusan tan sodium cyanide uh, jauh lebih banyak daripada yang diizinkan sesuai dengan peraturan di China. Mm. Tempat tersebut juga berada dalam jarak 500 meter dari perumahan dan sekaligus melanggar peraturan yang menyebutkan jarak uh, seharusnya adalah 1km Media sentepat uh, sebelumnya melaporkan paling tidak terdapat uh, 3 kompleks perumahan Dalam jarak 1km dari gudang yang dimiliki oleh Ruihai International Logistics tersebut mm. Jadi mereka mm. melakukan demonstrasi sebab uh, letupan yang berlaku Uh, adalah berpunca daripada kilang yang uh, menurut undang-undang adalah uh, illegal atau uh -huh. mereka memang salah dalam Menempatkan Bahan kimia hmm. Hmm. Dan uh, Berita saya yang seterusnya Adalah masih lagi uh, Di di Kawasan Amerika Syarikat Ini mm -hmm. kali ini Di Honolulu pula uh, Seorang lelaki Terbunuh uh, Ketika cuba Menyelamatkan Seorang lagi lelaki Yang cuba terjun Dari tingkat 14 Bangunan asrama Universiti Hawaii Apabila kedua-duanya Terjatuh Dan terhempas Ke tanah mm -hmm. Menurut polis Lelaki berusia 24 tahun itu Cuba menarik lelaki Yang berusia 19 tahun Yang keluar dari tingkap untuk terjun, uh, kedudukan mereka kemudian terjatuh dan cedera parah lelaki yang berusia 24 tahun itu disahkan meninggal di hospital, manakala lelaki yang cuba membunuh diri itu masih lagi didawat dengan keadaan yang kritikal. Dan juri cakap Universiti Hawaii uh, berkata kedua-dua lelaki itu bukan pelajar atau kaki tangan Universiti berkenaan dan mereka dipercayai mengunjungi penghuni bilik asrama berkenaan. Ya, yeah, Ini uh, nak selamatkan orang tetapi Aha, dia pula dia yang, yang pula terbunuh, terbunuh. kan? Okey, hmm. uh, Seterusnya, ini berita menarik uh, Gedung Putih uh, merekrut uh -huh. atau menerima um, seorang uh, transgender sebagai uh, pekerja mereka uh, Transgender atau bahasa Indonesia je lebih dikenal sebagai waria Atau bahasa Malaysia dia uh, kasar sikit lah, pondan Ha uh. Uh, untuk pertama kalinya dalam sejarah Amerika Syarikat uh, White House atau Gedung Putih uh, mempekerjakan seorang transgender sebagai salah satu anggota staf uh, secara secara separuh masa uh, Rafi Friedman Guspan transgender pertama yang men uh, rasmi menjadi staf Gedung Putih uh, mula bekerja uh, sebagai kepala rekrutmen dan Penjangkauan pada kemarin iaitu hari Selasa uh, Tepat 18 Ogos pada waktu uh, Amerika Syarikat Dia sebelumnya bekerja sebagai penasihat kebajikan Untuk pusat kesasaran transgender uh, atau NTCE uh, Rafi Friedman menunjukkan jenis kepimpinan yang diusung pemerintah Penunjukan Transgender pertama sebagai anggota staf rasmi Gedung Putih mendapat sambutan dari kelompok menyokong kaum transgender. Keunggulan kinerja pemerintah kami tampak ketika mencerminkan kenyataan jati diri kami sebagai uh, warga negara Amerika itu adalah kata-kata um, yang keluar daripada uh, Aisyah Modi iaitu Ketua Institut Gay dan Lesbian Victory Found. Upaya menyediakan keserataan bagi kaum transgender, di Amerika Syarikat tidak hanya muncul di kalangan rakyat uh, tapi mulai meluas. Saat ini Amerika Syarikat tengah mempertimbangkan untuk membolehkan kaum transgender bertugas sebagai tentera dalam angkatan bersenjata. Boleh ke? <laughs> Uh, ya, yeah, Berita seterusnya adalah mengenai tanah runtuh di utara India dan tujuh terbunuh. Uh, Sekurang-kurangnya tujuh orang terbunuh dan sembilan cedera dalam kejadian tanah runtuh berhampiran Quilsing di utara India. Ketua Polis Daerah Kulu, Padam Dev berkata pasukan mencari dan menyelamat menggunakan anjing bagi mengesan mangsa yang masih terperangkap dalam runtuhan. Uh, katanya lagi tanah dan batu di lereng bukit jatuh ke atas sebuah kuil masyarakat Singh, Gurdwara Sri Guru Nanak Dev Ji yang ketika itu terdapat hampir 50 orang berada di dalamnya. Um, uh, dan pihak mereka masih lagi tidak dapat memastikan berapa orang yang masih terperangkap dan operasi menyelamat masih lagi dijalankan. Itu sahaja berita antarabangsa pada hari ini. Kita berhenti sebentar untuk ke berita politik dan hal ehwal semasa. Duran Nusantara, bangkit dan maju bersama ASEAN. Berita Nusantara Kembali lagi dalam uh, rancangan Radio Durian Nusantara Bangkit dan Maju bersama ASEAN dalam Berita Nusantara uh, Seterusnya kita ke berita politik dan hal ehwal semasa Berita yang pertama mengenai uh, pengumuman yang berlaku di Bangkok Tapi uh, kali ini uh, kenyataan daripada Presiden Indonesia Jokowi Dodo Uh, mengenai uh, dua warga, neg uh, warga negara Indonesia yang menjadi korban dalam pengeboman yang berlaku di Bangkok beberapa hari kemarin Presiden Jokowi menyatakan Indonesia siap membantu jika pemerintah Thailand meminta bantuan untuk menangkap para pelaku pengeboman di Bangkok Presiden Jokowi mengecam aksi pengeboman yang berlaku di Kuala Lumpur Erawan Bangkok Thailand bertepatan dengan Hari Ulang Tahun Kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-70. Jokowi bahkan menyebut secara tegas aksi tersebut merupakan aksi terorisme. Terorisme adalah musuh besar kemanusiaan itu yang disampaikan Jokowi dua jam setelah kejadian itu berlaku melalui akaun rasmi Facebook Presiden Jokowi. Insiden tersebut telah mengorbankan hampir 20 orang uh, melalui uh, sebanyak 2 warga negara Indonesia yang dilaporkan turut menjadi korban dalam insiden tersebut. Menurut Jokowi, Indonesia memiliki sejumlah pengalaman pahit sebagai korban terorisme. Atas dasar itu, Jokowi meminta pemerintah Thailand segera menangkap para pelaku pengeboman tersebut. Uh, sebagai bangsa yang juga beberapa kali menjadi korban terorisme kita berharap pemerintah Thailand segera uh, untuk menangkap pelaku tersebut dan kalau diminta Indonesia pun siap membantu Thailand itu yang ditegaskan oleh Jokowi lebih lanjut Jokowi mengatakan Indonesia tengah berduka atas insiden ini dan mendoakan keluarga korban tetap tabah dan kuat uh, Kedutaan Besar Indonesia di Bangkok mengurus dan terus memantau perkembangan di sana. Uh, apa yang kita tahu pada 18 Ogos uh, kemarin, Menteri Luar Negeri Retno uh, Marsudi melaporkan dua warga negara Indonesia menjadi korban tersebut dalam adalah pasangan suami isteri iaitu Herman Indra Dijaja uh, Loi Li dan istrinya Loi Li Hermawan mengalami luka parah dan saat ini dirawat rumah sakit. Sementara isterinya Leo meninggal di rumah sakit uh, di rumah sakit yang sama. Pasangan yang uh, pasangan dari Indonesia ini dikatakan sedang bercuti uh, di Bangkok bersama anak-anaknya. Anak-anak mereka selamat uh, kerana pergi ke pusat perbelanjaan dan tidak bersama orang tuanya ketika insiden itu terjadi tim kedutaan di Indonesia bergerak cepat melacak atau mencari kemungkinan adanya warga negara Indonesia yang lain yang turut menjadi korban dalam pengeboman di Bangkok tersebut. Hmm, dan uh, benda, perkara yang sama juga, uh, perkara mengenai pengeboman di Bangkok yang berlaku pada hari Isnin pada Uh, 17 hari bulan Ogos 2015 uh, lebih kurang jam pukul 7 malam uh, untuk uh, di, uh, warga negara Indonesia yang yang terkorban adalah dua orang mm -hmm. uh, dan Malaysia pula uh, empat keluarga terkorban dan tiga cedera dalam letupan di Bangkok ini kata duta Malaysia uh, empat warga Malaysia terkorban manakala tiga lagi cedera dalam insiden letupan di Bangkok duta Malaysia ke Thailand datuk Nazirah Hussein Ketika mengesahkan uh, berkata enam daripada mereka adalah daripada keluarga yang sama hmm. uh, dan terdahulu Kementerian Luar Negeri dalam satu kenyataan media awal mengesahkan bahawa dua warga Malaysia terkorban dalam insiden letupan bom di daerah. Raja Prasong, Thailand pada Isnin itu. Angka, angka korban kemudiannya meningkat kepada empat mangsa. Mangsa yang maut adalah Li Zi Siang, 33 dan anak beliau Li Jin Zuan, 4 tahun. Lim So Gek, 49 tahun dan anak beliau Neo Jai Jun yang berusia 20 tahun. Mendiang Li Zi Siang dan Li Jin Zuan kini ditempatkan di Hospital Besar Perlis dan Hospital Uh, langkon masing-masing bagi urusan bedah siasat seorang mangsa yang cedera, Neo Hock Guan kini menerima rawatan di hospital besar uh, Perlis juga uh, manakala Tan Rui Hun dimasukkan ke hospital Hua Qiu uh, untuk rawatan lanjut manakala Tan Kim Siok telah dibenarkan keluar dari hospital setelah menerima rawatan. Sementara itu, Kedutaan Malaysia di Thailand telah mengarahkan syarikat pengurusan mayat untuk menyegerakan proses membawa pulang mayat mangsa letupan bom di Bangkok. Bagaimanapun, Duta Malaysia ke Thailand, Datuk Nazirah Husin berkata lagi, pihak hospital yang melakukan bedah siasat masih belum memberi kelulusan tututan mayat kerana beberapa proses pendokumentasian perlu dilakukan. Dan um, Wisma Putra pada hari Selasa pula pada hari semalam mengesahkan empat warga Malaysia maut dan tiga lagi cedera dalam letupan di tengah kota Bangkok pada Isnin hari itu. Uh, dan Nazira pada masa yang sama uh, turut Uh, menesati rakyat Malaysia yang berhasrat untuk berada di Thailand dalam tempoh masa yang panjang supaya membuat pendaftaran secara online menerusi laman web Kedutaan Malaysia di Thailand. Uh, Wisma Putra dalam kenyataan lewat petang selasa turut mengumumkan pembukaan bilik gerakan insiden letupan di Bangkok. Mana-mana uh, pihak yang memerlukan maklumat terkini boleh menghubungi bilik gerakan berkenaan insiden. Uh, uh, jika hari bekerja pukul 8 pagi hingga 8 malam nombor telefon yang boleh di uh, yang di, boleh dihubungi adalah 6626296800 dan 66870284659 jika selepas 8 malam 66870284659 uh, dan dalam perkembangan yang sama penganalisis keselamatan Asia Tenggara berpendapat sukar mengaitkan serangan Uh, uh, terbaru di uh, di kota Bangkok itu dengan pemberontak selatan Thailand. Uh, menurut mereka letupan bom pada Isnin malam tu tidak sama seperti siri keganasan sebelum ini. Uh, Sekurang-kurangnya 21 terbunuh, termasuk pelancong dan berpuluh lagi cedera. Apabila mm -hmm. sebutir bom meletup uh, dan uh, pada di luar sebuah kuih yang sering dikunjungi pelancong dan Uh, selain dari di, di, uh, letupan yang berlaku di kuil Hindu Erawan, uh, polis uh, Thailand juga percaya letupan bom di jambatan JT Saton juga dilakukan oleh pelaku yang sama. Mm -hmm. uh, dan selepas membuat pemeriksaan di terminal bot uh, Sungai Chopraya pada hari Selasa, uh, Ketua Polis Thailand, uh, Somyot Pum. Pumpun Muang aa, berkata penyelam menjumpai enam sepihan logam bom pipe yang dicampak dari jalan yang jatuh ke dalam terusan berhampiran stesen BTS Sapan Taksin. Aa, bom pipe itu dilaporkan melantun ke dalam terusan lalu meletup yang menyebabkan percikan air yang kuat bagaimanapun tiada kecederaan ataupun aa, kerosakan yang dilaporkan. Pasukan teknikal pemusnah bom mendapati bahan letupan TNT digunakan aa, dalam kedua-dua bom itu yang telah disumbatkan ke dalam paip logang yang mempunyai fuse penetap masa. Impak letupan di Saton dianggarkan mampu menjangkau 35 ke 50 meter, kurang separuh daripada kesan letupan pada hari Isnin di Kuil Hindu Persimpangan Rajprasong dan Uh, Pengumuman di Saton berlaku pada uh, serat, uh, pada pukul 1.20 petang uh, bagaimanapun separuh daripada JT masih lagi dibuka untuk operasi bot dan polis uh, ada menutup jalan Saton dari uh, dari JT ke stesen SkyTrain Sapan taksin untuk melakukan siasatan um kemudian uh, guni pasir dan pam turut dibawa ke lokasi pencarian bagi melincungkan kesan letupan selain memudahkan pihak polis mendapatkan bukti uh, ini yang uh, yang berlaku selain daripada di kuil Hindu Erawan terdapat satu lagi uh, letupan yang berlaku di JT Saton uh, dan tetapi di JT Saton tiada kecederaan ataupun tiada um uh, kerosakan yang dilaporkan kemudian Uh, tetapi uh, walaupun berlakunya kedua-dua siri pengumuman ini uh, Thailand tetap yakin trend pelancongan tidak akan berubah mm -hmm. aa, Kementerian Pelancongan dan Sukan Thailand Terus mengekalkan sasaran pelancongnya tahun ini Walaupun berdepan dengan kemungkinan prestasi yang merudum Dari segi kemasukan pelancong asing Berikutan kes letupan bom di Ratchaprasong, Bangkok mm -hmm. aa, Pengusaha pelancongan tempatan yakin Bahawa industri akan kembali pulih aa, dengan segera Daripada trauma tersebut Sebelum bermulanya musim puncak pada Oktober nanti Dan... Aa, masih terlalu awal untuk menjangkakan kesan buruk ke atas bidang pelancongan akibat kes bom tersebut namun kerajaan Thailand bimbang mengenai situasi pelancongan sehingga hujung tahun ini. Begitupun menteri pelancongan dan sukan kata beliau adalah tidak perlu untuk menilai semula sasaran tahun ini iaitu kunjungan 28 perpuluhan lapan juta pelancong asing dengan menjana pendapatan sehingga dua trilion dua triliun baht uh, itu bersamaan dengan dua ratus dua puluh bilion ringgit Malaysia Pengumuman itu mungkin meningkatkan impak psikologi kepada pelancong asing terutamanya dari China setakat ini beberapa pembatalan dan penangguhan kunjungan sudah dikenal pasti manakala pembatalan penginapan, penginapan hotel dijangka meningkat dalam tempoh dua minggu ini dan uh, Sementara syarikat perhotelan seperti Central Plaza Hotel PLC dan Erawan yakin bahawa situasi kembali stabil dalam tempoh antara sebulan hingga enam bulan aa, dan juga pelancongan dilihat sebagai satu-satunya mekanisme kerana pelancongan dilihat sebagai satu-satunya mekanisme pertumbuhan ekonomi Thailand setelah nilai ekspornya berkurangan. Ini aa, Uh, ini yang uh, dapat kita uh, kupaskan yang dapat kita um uh, rangkumkan mengenai siri pengumuman di Thailand mm -hmm. dan uh, kabarnya telah um suspek ah uh, telah pun diketahui uh, dan uh, kabarnya merupakan uh, orang asing uh, maksudnya bukan uh, bukannya uh, warga negara Thailand itu sendiri dan mm um, dan untuk uh, dan uh, dan seterusnya Berita seterusnya Radhi ada tak ada okey saya ada satu lagi uh -huh. last uh, berita politik dan hal ehwal semasa mengenai trigana air Uh, bangkai pesawat Trigana Air uh, ditemui hancur dan kesemua penumpang maut. Uh, bangkai pesawat Trigana Air ditemui dalam keadaan hancur akibat terhempas di kawasan Gunung Tang Tangok, uh, daerah Okbape, ok wilayah pergunungan bintang di Papua. Uh, pasukan mencari dan menyelamat turut menemui kesemua 54 penumpang termasuk 5 kru pesawat komersial itu yang dilaporkan maut dalam nahas berkenaan. Media-media tempatan memetik timbalan uh, bidang operasi SAR Badan Mencari dan Menyelamat Nasional, Hiro uh, Minos Guru sebagai berkata pasukannya sedang berusaha membawa keluar semua jenazah terbabit dari hutan bukit di kawasan pendalaman itu. Pesawat itu ditemui dalam keadaan hancur dipercayai akibat merumpuh gunung Tang itu. Uh, kotak hitam pesawat itu telah ditemui di kawasan kejadian uh, dan ia akan diserahkan kepada uh, Komisi Nasional Keselamatan Transportasi. Uh, pesawat jenis uh, ATR42 itu yang berlepas dari Bandara Sentani di Jayapura itu sepatutnya mendarat di lapangan terbang Oksibil, wilayah Pergunungan Bintang pada pukul 3 petang Ahad lepas tetapi disahkan hilang apabila tidak mendarat dan gagal dihubungi. Sementara itu, uh, Ketua Basarnas pula dipetik sebagai berkata kesemua jenazah yang ditemui tidak utuh tetapi masih lagi boleh dikenal pasti. Uh, Basarnas juga sedang berusaha mencari wang tunai uh, 65 bilion rupiah iaitu hampir 2 juta ringgit Malaysia yang dibawa oleh empat pegawai syarikat pos Indonesia dalam pesawat berkenaan. Kerana wang itu adalah dana program simpanan keluarga sejahtera untuk warga di Papua dan sampai saat ini wang milik Kementerian Sosial itu masih lagi belum ditemui. Aa, bagaimanapun, Menteri Sosial Kofifah Indar Parawansa berkata dana PSKS iaitu program simpanan keluarga sejahtera yang dibawa oleh petugas pos India Indonesia itu telah pun diinsuranskan dan katanya lagi wang itu dibawa petugas PT Pos Indonesia dalam pesawat berkenaan untuk diagihkan kepada warga wilayah pergunungan Bintang di Papua. Dan uh, beliau juga berkata peruntukan PSKS itu telah dikirimkan sejak April uh, 2015 dan mekanism agihannya ditentukan oleh syarikat pos berkenaan yang dilantik sebagai penyalur dana Aa, pesawat yang membawa 49 penumpang dan kesemuanya adalah rakyat tempatan iaitu 44 dewasa termasuk 4 petugas pos Indonesia 2 kanak-kanak dan 3 bayi 5 anak kapal terbabit iaitu juruterbang yang dikenali sebagai Hasanuddin, pembantunya Ariadin juruteknik Mario dan 2 pramugari yang dikenali sebagai Ika dan Dita, kesemuanya Ditemui Menjadi mangsa korban Ini sahaja berita politik dan hal ehwal semasa Kita berhenti sebentar sebelum kita ke Berita ekonomi dan bisnes Duranusantara Bangkit dan Maju Bersama ASEAN Berita Nusantara Selamat bersama dengan kami semula melalui Radio Duran Nusantara Bangkit dan Maju bersama ASEAN dan sekarang ini kita berasih lagi, masih lagi berada Uh, dalam segmen berita nusantara yeah, betul. dan berita ekonomi dan bisnes seterusnya adalah mengenai uh, mengenai bom penggeboman di Bangkok juga mm -hmm. uh, tetapi uh, mengenai uh, ringgit Uh, uh, kewangan ba mereka mm -hmm. uh, dan baht thai uh, telah jatuh ke paras terendah dalam 6 tahun mata wang baht thailand jatuh ke paras terendah dalam tempoh 6 tahun selepas insiden letupan bom uh, kerana pelabur bimbang sektor pelancongan negara itu akan terjejas ah mm -hmm. uh, baht turun 0.5% kepada 35.55 bagi uh, 1 US dollar uh, paras terendah sejak April 2000 letupan bom di sebuah kuil terkemuka di Bangkok uh, menyebabkan 22 terbunuh termasuk 8 warga asing manakala 123 cedera dalam serangan yang dianggap kerajaan uh, Thailand sebagai usaha merosakkan ekonomi negara itu tetapi kerajaan Thailand um, uh, kukuh uh, mereka dapat uh, mereka pasti bahawa um, Pelancongan tidak akan tergugat walaupun untuk sementara waktu ini keadaan psikologi pelancong mungkin akan terjejas kerana trauma terhadap apa yang berlaku tetapi mereka pasti perkara ini akan pulih dengan pantas mm -hmm. dengan cepat dalam masa 6 bulan sahaja mm -hmm. dan pelancongan akan berkembang kerana mereka ada menyasarkan Oktober merupakan peak month mereka. Mm -hmm. Mm -hmm ya yeah, seterusnya seterusnya masih mengenai uh, uh, masalah kewangan mata wang mm -mm. uh, iaitu dari Malaysia iaitu uh, kesan buruk kepada rakyat Malaysia jika kejatuhan mm -hmm. terus terus berlaku nilai ringgit terkini jatuh uh, kepada RM uh, 4.9 sen untuk setiap satu uh, dolar kesan buruk ini mm -hmm. uh, kepada rakyat Malaysia jika kejatuhan terus berlaku dengan kenaikan kos hari hidup sekarang kenaikan harga barang terus naik dan tidak lupa juga gelombang kejatuhan nilai mata wang ringgit yang jatuh teruk akhirnya mm -hmm. yang menjadi mangsa siapa pastilah mm -hmm. rakyat hal ini nilai ringgit Malaysia terkini berada pada paras iaitu RM4.9 sen untuk 1 dolar jika kali terakhir nilai ringgit Malaysia jatuh Uh, seteruk ini bila tidak pernah. Kita tak pernah mm -hmm. sebab uh, kenyataan yang kita tahu ini adalah kejatuhan ringgit yang paling teruk dalam mm -hmm. se uh, sejarah Malaysia. Mm -hmm. Dahulu semasa berlaku krisis ekonomi yang uh, terus dahulu, satu dolar Amerika bersamaan dengan RM3.80. Datuk Sri Najib Razak yang merupakan Perdana Menteri Malaysia dan juga uh, sanggup menambah beban tugas dan menggagas... Uh, jawatan Menteri Kewangan telah memecah rekod dan sejarah Malaysia uh, bila melihat nilai ringgit terkini Malaysia terus mencatat kejatuhan yang membimbangkan. Hmm. Uh, apa kata uh, bekas Menteri Kewangan uh, Tun Daim Zainuddin 4 bulan lalu, uh, sekitar bulan April 2015. Mm -mm. Uh, yang ditanyakan adalah apa sebab nilai mata wang ringgit terus jatuh dan jatuh seperti sekarang ini. Itu masih mm -hmm. menjadi pertanyaan dan diharapkan um, mata wang Malaysia akan naik semula dalam um, bursa saham dunia dan mm -hmm. seperti yang kita tahu sebelum ini uh, kejatuhan yang paling rendah adalah uh, RM3.80 untuk 1 dolar dan tapi sekarang kita uh, menambah satu rekod baru iaitu kejatuhan yang paling rendah adalah RM4.9 sen. Ya. itu antara yang berlaku uh, sekitar uh, uh, sekitar uh, Nusantara mm -hmm. mengenai politik dan hal eh semasa yeah. mengenai ekonomi. Uh, saya uh, doakan kami di duran Nusantara uh, doakan agar uh, Masa-masa yang terlibat dalam kejadian pengeboman di Bangkok uh, segera mendapat bantuan mangsa-mangsa uh -huh. uh, yang terkorban uh, takziah kepada keluarga mereka uh, semoga uh, apa yang berlaku uh, Mereka uh, akan dapat uh, akan menjadi satu uh -huh. hikmah uh -huh. ataupun mereka akan mendapat rahmat daripada uh, dar daripada apa yang berlaku uh -huh. dan kemudian uh, moga uh, kerajaan Thailand akan terus bangkit uh -huh. akan terus uh, dapat meng mengatasi uh, agar Uh, kerana Bangkok merupakan satu tempat yang uh, uh, pelancongnya baik, yeah, ramai. Ya betul seperti yang uh, kita tinggi. cakap kemarin, uh, nilai mm -hmm. pelancong uh, untuk Thailand adalah 27000 uh, mm. eh 27 juta pelancong selama Setahun. Mm, dan mm. Bangkok adalah salah satu tumpuan mm -hmm. uh, kerana bukan saja dari segi uh, makanan, kesenian, uh, tetapi daripada segi uh, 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 orang ramainya, mm -hmm. uh, demografinya, mm -hmm. kan, sosio budayanya, uh, lah. itu yang menarik minat pelancong pelancong dari pelbagai negara. Moga kerajaan Thailand dapat mengatasi uh, keadaan ini dengan segera supaya uh, uh, pelancongan Uh, di Thailand uh, dapat terus uh, berkembang. Terus berkembang. Mm -hmm. Ya. Yeah. Dan sebelum sebenarnya kita mengundur diri, kata-kata mm -hmm. bijak daripada Rady. Uh, kalau musibah datang menimpa, mm -hmm. maka segerakanlah uh, mengenakan pakaian sabar. Dengan sabar musibah yang terjadi akan membuka jalan bagi uh, untuk datangnya nikmat. Mm -hmm. Ya, yeah. itu perlukannya sabar. Mm hm. Yeah. Sekian saja dari saya Radi mm -hmm. Tarman. Dan saya Nurbaya Hassan, hmm. kita, selepas ni kita ada uh, ceropong panas ni ya, tadi. Uh -huh. uh, semalam kami ke uh, Sina Media Festival Film Malaysia yang ke-27 dan uh, dalam ceropong panas ini kita akan uh, membincangkan uh, hmm. sedikit apa yang berlaku, apa yang akan berlaku pada festival film ke-27 nanti. Pada pukul 3.30, ceropong panas, stay tuned with us. Salam cinta damai, Assalamualaikum.